Kiblat abang Din. Kiblat abang. Yang sikit dah tu atau tu. Oh, baik. Ya. Baik belanja mereka kau dah tunggu nama. Dah nak memang lepas. Ya, ya tu asal ya. Dah ada asal. Dah ada juga kan tadi tadi dah ada. Hanya benar ya. Ya mantap. Baik. Satu. Ba? Kau nyoh nak pu wayi nyoh ya. Ada nyoh kan wayi ni nyoh lah baik lah kau. Nah, gila dah cok asalnya belano. Sampai aku beli lagi. Kita jangan malam mesti. Ha? Kita baju kita jangan malam mesti. Kita malam mesti. Kita mesti lah. Tak boleh. Nama tak kau bila tak kau bila.
awak cang lepas ni cang mana naik awak pekan. Ya. Naik dah bau dah ngumpul. Ha. Oi, sari ku ya. Berayu. Ini Nyo? Oyo. Saya mesti lebih nampak tu.